depot. Depot tak jalan. Sekarang you ada anggota. Kata you ada, you kena bantu. Owner ada. Boleh bantu. Saya tak cakap dengan you. Owner ada. Sekarang ni kalau kira ni kereta ni kereta curi. Apa? Okey, sudah saya tengok undang-undang keluar. You tahu saya tengok undang-undang. Jadi kita kena bawa keluar. Sekarang ni bawa kereta keluar, bawa pergi ke balai pun boleh. Siapa dia? Saya pegawai polis. You jangan gelakkan saya tau. Nanti you kenal dia siapa. You jangan gelakkan saya. You tanya dengan dia orang siapa saya. You jangan gelakkan saya. Ha? You jangan gelakkan saya. You beritahu eh. You cakap dengan dia turun dia jaga. You jaga. Ha? You jangan gelakkan saya. You jangan gelak. You ingat apa? Saya punya semboyan satu Malaysia boleh turun tau. You ingat saya siapa? Bagus, you ingat saya datang ni nyari mau perang apa? Bukan, saya datang mau tolong mancang tak boleh kita balik. Bagus. Tapi you jangan gelak saya. Bagus. You mau ditutup, you diam! Jangan cari, abang cari bikin apa? You jangan cari pasal dengan kita, ha? You jangan cari pasal. Kita datang dengan kita. Saya pun tak ada pilih apa. Jangan, Pak. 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 Jangan, Pak.